menyebabkan pemimpin agar berhenti menjadi badut mempolemikkan isu raja, agama dan kaum. Baginda turut menyambut baik kenyataan Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Wan Rosti Wan Ismail sebelum ini yang menekankan bahawa pemimpin bertanggungjawab menjadi pendamai bukan pencetus perbalahan. Al-Sultan Abdullah turut bertitah sejarah telah membuktikan pertelingkahan kaum dan agama jika tidak dibendung dengan bijaksana mampu membawa malapetaka. Baginda turut menyeru semua pemimpin khususnya pemimpin-pemimpin politik agar bertindak sebagai jambatan perpaduan yang menyatukan rakyat dan bukannya mencetus api yang membakar hubungan harmoni yang telah lama terbina. Sementara itu Baginda menzahirkan rasa duka cita atas suara-suara sumbang yang meremehkan kesucian agama dan mencabar kemuliaan Islam seolah-olah tiada batasan dalam perbuatan dan bicara. Sebagai ketua dan pelindung agama Islam, baginda turut menyeru agar kepada semua muslim agar terus memainkan peranan mempertahankan kesucian agama ini dengan hikmah dan kebijaksanaan. Satu kemudahan imigresen baharu iaitu pas pelabur akan diberikan kepada pelawat perniagaan dan pelabur asing yang masuk ke Malaysia bermula 1 April depan. Menusi satu kenyataan menteri dalam negeri, Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail berkata, kemudahan itu diperkenalkan bagi memudahkan urusan pelabur asing terutamanya yang telah memberikan komitmen membuat pelaburan di Malaysia menerusi agensi pelaburan. Jelasnya melalui kemudahan itu, pelabur asing dibenarkan masuk ke Malaysia untuk tempoh selama enam bulan dan boleh dilajukan sehingga enam bulan seterusnya. Katanya kemudahan ini adalah satu inisiatif penambahbaikan di mana sebelum ini tiada pas khusus diberikan kepada mereka. Ucap beliau lagi sebelum ini mereka hanya diberikan pas lawatan sosial dengan tempoh mengikut kelayakan negara iaitu selama 14 sehingga 90 hari pemberi maklumat dalam skandal rasuah melibatkan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Sabah dipanggil merakam percakapan di Pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM di Kuala Lumpur pada pukul 2 petang tadi. Ini susulan pendedahan terbaru daripada bekas pesuruh jaya SPRM Latifa Koya yang menyatakan akan menyerahkan 10 video berkaitan kes berkenaan yang diterimanya daripada pemberi maklumat dikenali sebagai Albert Tay. Ketua Pusoirjaya SPRM Tan Sri Azam Baki berkata pihaknya akan mengambil video yang dikatakan dan dan mengkaji sama ada ia tulen atau tidak kerana sebarang video atau audio yang telah disunting atau diubah suai tidak akan diterima sebagai bukti di mana-mana mahkamah. Katanya siasatan akan diteruskan berdasarkan bukti-bukti yang baru diterima dan beliau turut memberi jaminan tiada tangkapan akan dibuat terhadap pemberi maklumat atau mana-mana pihak berkaitan dalam siasatan skandal rasuah berkenaan. Masa depan Nabil Ahmad, Azad Jasmine dan Radin Amir Effendi bersama Astro Radio bakal ditentukan selepas siasatan terhadap isu mempersenda agama Hindu membabitkan ketiga-tiga penyampai tersebut berakhir nanti. Ketua Strategi Astro Radio Rizal Sahimi memaklumkan buat masa ini belum ada sebarang keputusan dibuat mengenai perkara itu kerana siasatan dalaman masih dijalankan. Nabil, Azad dan Radin dihujani kecaman selepas video seolah-olah mempersendakan agama Hindu membabitkan mereka tular di media sosial. Susulan kejadian itu, ketiga-tiga penyampai era FM itu digantung tugas buat sementara waktu selain syarikat pengendali stesen radio berkenaan Maestra Broadcast Sedan Berhad dikenakan kompaun sebanyak RM250,000. Sementara itu, Rizal turut mengesahkan Nabil juga bukan sahaja direhatkan sebagai penyampai di bawah era FM malah turut dikecualikan sementara daripada mengendalikan mana-mana program televisyen terbitan Astro. Apa yang ada dengan Media Mulia sedang Berhad? Di Media Mulia kami memaparkan berita-berita terkini tepat dan sensasi menerusi keputusan Malaysia dan juga Kosmo berita-berita berkenaan isu semasa politik hiburan sukan laporan khas pelbagai segmen seperti program diskusi dan bual bicara orang yang dipaparkan berkonsepkan pemikiran baharu mm -hmm. dan suara kontemporari boleh dapatkan perkembangan berita semasa melalui laman web dan juga platform media sosial kami Utusan online dan kosmo online Sekumpulan pekerja warga asing yang disyaki merusuh di sebuah kilang perindustrian di Pokok Sena, Kedah semalam dikatakan bertindak kerana tidak berpuas hati dengan kelewatan pembayaran gaji. Ketua Polis Daerah Kota Setar, Assistant Commissioner Siti Nor Salawati saat berkata, pihaknya mengesan video tular yang berdurasi 1 minit 11 saat mengenai kejadian itu di media sosial. Balai Polis Pokok Sena menerima makluman awal pada pukul 1.5 tengah hari sebelum sepasukan polis dikerah ke lokasi kejadian. Siasatan awal mendapati rusuhan berlaku sekitar pukul 12.5 tengah hari melibatkan sekumpulan pekerja Bangladesh dan Nepal yang bertelingkah dengan dua penyelia kilang tersebut berkenaan isu kelewatan gaji. Ketegangan berte Ketegangan bertukar kecoh apabila berlaku tolak-menolak sehingga menyebabkan tiga individu mengalami kecederaan ringan. Polis kini giat mengenal pasti suspek terlibat dan kes disiasat di bawah Seksyen 147 Kanon Keseksaan. Saya minum air basuhan kaki, cium kaki memang seksa. Melampau dan mungkin kelihatan jijik, namun itulah yang perlu dilakukan pelakon Fazlina Ahmad Daud apabila terpaksa meminum air pasuhan dan mencium kaki aktor Faizal Hussein dalam satu babak drama pidaah yang kini sedang hangat diperkatakan. Mengakui terseksa dan sukar sebagai pelakon profesional, Fazlina 50 tahun bagaimanapun percaya melakukan babak tersebut dengan satu tek sahaja. Sebelum penggambaran, Fazlina mempersoalkan mengapa terdapat pengikut ajaran sesat yang begitu taksub sehingga sanggup memberi harta kepada pemimpin tertinggi. Namun selepas berada di set penggambaran dan mendalami watak kalsum yang merupakan salah seorang isteri pemimpin, barulah dia memahami situasi tersebut. Tambahnya juga watak kalsum merupakan di luar zon selesinya sebagai seorang pelakon. Bukan sahaja berat dari segi penghayatan, malah drama bida'ah secara keseluruhannya dianggap seperti dakwah buat semua yang terlibat. Kita beralih ke berita dunia. Seorang lelaki mengundang perhatian ramai kerana menyarap sambil menangis di tengah jalan raya di Blitar, wilayah Jawa Timur Indonesia selepas putus cinta dengan teman wanitanya. Rakaman yang dibuat naik di platform Instagram oleh akaun info underscore seputaran underscore blitar memaparkan lelaki itu baring di atas jalan dan menangis teresak-esak sebelum dipujuk oleh warga setempat. Perbuatan itu menyebabkan pengguna jalan raya lain berasa terganggu sehingga memaksa mereka menggunakan laluan bertentangan. Rakaman itu seterusnya menjadi tular dan menimbulkan pelbagai reaksi. Satu klip video tular di media sosial memaparkan jutaan udang kecil naik ke darat berhampiran muara sungai di Gorontalo, wilayah Sulawesi, Indonesia baru-baru ini. Rakaman yang dibuat naik di platform TikTok oleh akaun Jeffira 3 itu memaparkan penduduk tempatan cuba menangkap udang-udang tersebut. Bahkan ada antara mereka yang meletakkan udang itu di dalam plastik, botol serta baldi yang dibawa dari rumah. Seorang penduduk tempatan dikenali sebagai Arifin berkata, dia dan kakaknya bergegas ke sungai berkenaan selepas menerima maklumat daripada warga setempat. Apabila tiba di lokasi kejadian, dia dan kakaknya terkejut apabila melihat lambakan udang berkenaan. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi IKS, Halal Niaga dan Dunia Korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Segmen Halal Niaga minggu ini mula membantu perniagaan keluarga sejak berusia 8 tahun jenama juragan terus mengorak langkah serta menjadi pilihan utama dalam memperagakan busana lengkap persalinan lelaki. Mula beroperasi pada tahun 2022, pemiliknya Faris Jamaluddin berkata juragan merupakan penjenamaan semula daripada perniagaan keluarganya sebelum ini. Seperti sedia maklum, baju Melayu ni simple, dia klasik, dia tidak ada banyak design which is kita ada tiga jenis design butang tiga butang lima uh, and then teruk belanga cekap musang yang teruk belanga jadinya baju Melayu ni is uh, tak perlu banyak design pun dia memang ada klasik dah pun ada klasik ada slim fit ada teruk belanga Antara yang menjadi pilihan ramai adalah baju Melayu slim fit dan teluk belanga yang didatangi dengan pelbagai warna menepati cita rasa masyarakat Melayu. RM99 sehingga RM239. Kami juga menyediakan songkok, songket, uh, capal dan kopiah. Peningkatan kutipan cukai oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri (LHDN) mencerminkan keberkesanan sistem percukaian negara yang semakin mapan sekaligus mengurangkan ketirisan dalam kutipan hasil. Selain itu, peningkatan tersebut juga boleh didorong oleh penambahbaikan dalam sistem kutipan yang lebih efisien serta pertambahan pembayar cukai termasuk peningkatan kepatuhan dalam kalangan individu dan syarikat. Menurut pensyarah kanan Fakulti Perniagaan dan Pengurusan Universiti Teknologi Mara UITM, Dr. Muhammad Idham Mat Razak, kutipan cukai yang lebih tinggi menunjukkan pertumbuhan ekonomi stabil dengan peningkatan pendapatan individu dan syarikat. Tambahnya, jika ekonomi berkembang secara adil, lebih ramai akan layak dikenakan cukai menyumbang kepada hasil negara. Pada tahun lalu, LHDN mencatat rekod kutipan tertinggi 184.805 bilion ringgit meningkat 1.465 bilion ringgit berbanding 2023. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menyatakan kejayaan ini membuktikan kecekapan LHDN dalam memastikan setiap warga negara memenuhi tanggungjawab membayar cukai tanpa terkecuali. Kita ke berita sukan. Pemain perseorangan lelaki nombor satu negara, Li Zijia, tersingkir di pusingan pertama kejohanan badminton All England 2025 selepas tewas kepada wakil Hong Kong Angus Ng Ka Long di Utilita Arena Birmingham, England. Zijia, pemain ranking nombor tujuh dunia, tewas kepada Ka Long yang berada di kedudukan ke-19 dunia dengan keputusan 21-19, 16-21, 12-21 dalam tempoh 1 jam 2 minit. Nasib sama juga menimpa ber, menimpa beragul lelaki nombor 5 dunia Aaron Chia Soe Wuyik yang kecundang kepada pasangan Denmark Rasmus Kair Frederick Sogard 16-21, 21-16, 18-21 dalam tempoh sama. Satu lagi beragul lelaki negara Ong Yusin, Tuo Yi turut gagal melangkah ke pusingan seterusnya selepas tewas straight set kepada gandingan tuan rumah Ben Lan Sean Vendi 1821 1921 dalam 44 minit dalam aksi beregu campuran Tan Can Meng Pei Peijing tewas 1821 22 kepada Chen, Chen Kuan Su Yin Hui dari Taiwan dalam 43 minit. Ini menjadi perlawanan terakhir mereka bersama selepas Ken Meng mengumumkan persaraannya sementara Beijing pula dijangka akan bergandingan dengan pasangan baru selepas ini. Buriram United mengecewakan Johor Darul Takzim JDT untuk melayakkan diri ke peringkat suku akhir Liga Juara-Juara Asia Elite ACLE 2024-2025 dengan jaringan 0-1 di Stadium Sultan Ibrahim malam tadi. JDT hampir memperoleh jaringan awal menerusi Bergson da Silva seawal saat ke-47 namun gol dibatalkan selepas semakan video bantuan pengadil VAR yang mengesahkan kedudukannya offside ketika itu. Buriram turut menguji kubu tuan rumah dengan percubaan Gilherme Bisoli pada minit ke-7 tetapi berjaya ditepis penjaga gol Andoni Zubiaure. Memasuki babak kedua Buriram lebih agresif dan akhirnya berjaya mendahului jaringan melalui sepakan lencong Supanat Muenta pada minit ke-52. JDT dilihat cuba bangkit dengan beberapa melakukan beberapa cubaan namun berjaya dinafikan oleh penjaga gol pasukan pelawat. Gol Harimau Selatan pada minit ke-97 sekali lagi dibatalkan oleh pengadil kerana hasil semakan VAR mendapati jaringan tersebut berada dalam keadaan offside sekaligus menamatkan harapan mereka untuk mengheret perlawanan ke masa tambahan. Kekalahan ini menyaksikan JDT sekadar menyamai pencapaian mereka dalam kejohanan ACLE pada dua tahun lalu. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Kamis 13 Mac 2025. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya Syamin Kalisa. Assalamualaikum dan selamat berbuka puasa.